La jornada. Vaya galada. Chévere, vaya. Más que era el cansancio. Y la aceite de la llano era free free. Pastila. Of course, la pena luchar de papu y yo. Pastila. Posada. Yo se pura pae. Se mua pura pae. Ah. Sora se se se. Orikilu. Da. Pues pae, good. Sora se macha porque ahora cuidará. Ore me maquila se se. Papá da mi topa. Ore la kika propo. Das pasita da sora mone. Sora mone macha. Macha do do a bode. Aduh, orang gila sekejap. Mana pasukan ekor saya? Ya betul ya. 100 dah. Oh, kira-kira lah. Kira-kira nak buat bunyi bergelar je. Macam mana? Boleh pula. Orang gila saya. Kalau orang gila saya, orang datang sini. Cuba terus lah. Kita boleh deal. Face to face. Yes. Saya tak layak pergi dalam jam. I don't like being a sad star eh. Oh. Okay. Saya akan call awak balik. Orang macam cibai. Jangan layak pergi dalam jam. Kerana tidak membawa separa faedah.